Tahun 1174 adalah tahun yang merubah wajah Timur Tengah. Di Yerusalem, seorang remaja berusia 13 tahun, Baldwin IV ditabalkan sebagai raja selepas kematian bapaknya. Namun, di sebalik mahkota emas itu tersembunyi satu rahasia ngeri. Baldwin disahkan menghidap penyakit kusta lepresi. Dari sejak kecil penyakit yang perlahan-lahan memakan saraf dan kulitnya. Manakala di Mesir dan Syria, seorang panglima agung, Salahuddin Al-Ayyubi, baru sahaja menyatukan umat Islam dengan satu matlamat, yaitu mengembalikan Yerusalem ke tangan Islam. Dua kuasa besar kini berada di ambang pertembungan yang akan dikenang selama 1000 tahun. Perang Mangisat pada tahun 1177. Detik kejutan, sebab utama konflik ini adalah perebutan kuasa di Tanah Suci. Salahuddin melihat Baldwin sebagai raja budak yang lemah. Pada tahun 1177, Salahuddin membawa 26.000 tentara untuk menyerang Baldwin, yang ketika itu hanya berusia 16 tahun dan hanya mampu memegang pedang dengan sebelah tangan yang sudah tidak berasa apa-apa. Memimpin hanya 500 kesatria naik. Namun, sejarah mencatatkan keajaiban di Mangisar. Baldwin turun dari kudanya, melutut di hadapan serpihan True Cross dan memohon kemenangan. Mereka menyerang mengejut dan Salahuddin hampir terkorban, terpaksa melarikan diri ke Mesir. Disinilah Salahuddin sadar dia bukan berhadapan dengan budak yang sakit, tetapi seekor singa yang sedang nazak. Ketegangan dan pengkhianatan dalaman walaupun menang, tubuh Baldwin semakin hancur. Dia buta dan tidak mampu berjalan. Konflik memuncak bukan sahaja kerana Salahuddin, tetapi kerana sikap rakus bangsawan sendiri, seperti Reynold of Sheha, Dilan, yang sering melanggar perjanjian damai dengan menyerang karavan haji umat Islam. Baldwin tersepit antara memelihara keamanan dan menahan kemarahan Salahuddin. Dia tahu jika perang besar berlaku, tubuhnya tidak akan mampu bertahan. Dalam kepayahan, Baldwin sering meminta gencatan senjata. Salahuddin yang menghormati keberanian Baldwin bersetuju berkali-kali. Satu perkara yang jarang berlaku dalam sejarah Perang Salib. Masuk ke tahun 1180, keadaan Baldwin semakin kritikal. Dia terpaksa dipapah dan dibawa menggunakan tandu ke medan perang. Salahuddin melihat musuhnya menderita. Beliau menunjukkan sisi keadilannya. Dikabarkan Salahuddin menghantar tabib pribadi, buah-buahan segar, dan ais dari gunung untuk merawat Baldwin. Mereka berkomunikasi melalui surat, saling menguji kebijaksanaan. Penonton dapat merasakan dilema mereka. Mereka mahu menang, tetapi mereka saling mengagumi jiwa lawan masing-masing. Baldwin keempat akhirnya menghembuskan nafas terakhir pada usia 24 tahun. Seluruh Yerusalem berkabung. Salahuddin merasai kehilangan itu. Dia kehilangan musuh yang paling dia hormati. 2 tahun kemudian, pada 1187, barulah Salahuddin berjaya mengambil alih Yerusalem dalam Perang Hattin. Namun, lihatlah cara Salahuddin memasuki kota itu. Tiada pertumpahan darah rakyat jelata, tiada dendam. Dia melakukannya dengan penuh rahmah, seolah-olah menghargai semangat keadilan yang pernah ditunjukkan oleh Baldwin semasa hayatnya. Sejarah bukan sekadar tentang siapa yang menang atau siapa yang kalah. Kisah Baldwin dan Salahuddin mengajar kita bahwa di tengah-tengah api peperangan dan perbezaan agama, masih ada ruang untuk integriti dan kemanusiaan. Baldwin mengajar kita tentang ketabahan jiwa
dalam jasad yang rapuh. Manakala Salahuddin mengajar kita bahwa kuasa yang sebenar adalah apabila kita mampu menghormati musuh.